Sekarang dijemput pula peserta kedua. Majlis dengan hormat mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sila beri perhatian dengan nama surah. Sila baca firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am bermula daripada ayat 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ayyu syai'in akbaru syahadah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Soalan kedua, sila baca firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Naml bermula daripada ayat 6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa innaka latulaqqal Qur'ana min ladun hakimin 'alim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. فلما جاء وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان وجنوده وحشر لسليمان جنوده وحشر لسليمان جنوده وحشر لسليمان وجنوده وحشر لسليمان جنوده وحشر لسليمان جنوده وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتى على واد حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Soalan ketiga, sila baca firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taghabun bermula daripada ayat 7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Za'ama allazina kafaru an lan yub'atsu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Alhamdulillah. Beralih ke soalan pemahaman. Sila lihat skrin di depan. Soalan pertama, firman Allah Subhanahu wa taala, wa'lamu anna fikum Rasulullah law yuti'ukum fi katsirin minal amri la'anittum. Sila terjemahkan awal ayat 7 surah tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Terjemahannya, dan ketahuilah di dalam kalangan kamu ada Rasulullah. Kalaulah baginda, yakni Rasulullah, menuruti kemahuan kamu dalam kebanyakan perkara, la'anittum, maka kamu akan mengalami kesusahan. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuq wal 'isyan ulaika humur rasyidun. Maksudnya, akan tetapi Allah menjadikan kamu cinta kepada iman dan menjadikannya indah di dalam hati-hati kamu, dan membuat kamu benci akan kekufuran dan kefasikan dan perbuatan derhaka, yakni maksiat. Mereka itulah, yakni sifat-sifat orang yang bersifat dengan yang disebutkan tadi. Mereka itulah orang-orang yang berada di dalam jalan yang benar. Oke, yang kedua, soalan kedua. Surah Al-Hujurat mengandungi wasiat, nasihat dan pesanan bagaimana untuk berinteraksi antar sesama manusia. Sebutkan 4 sahaja nasihat, wasiat dan pesanan yang dimaksudkan. 4 wasiat, nasihat, pesanan yang dimaksudkan ialah pertama, tidak mengejek sesama orang beriman, kerana kami tidak tahu siapa yang lebih mulia di sisi Allah. Kedua, tidak mencela atau mengucap sesama kita, saling mengucap, wala talmizu anfusakum, sesama diri kamu. Ketiga, janganlah wasiat nasihat ketiga ialah tidak saling memberi gelaran buruk kepada sesama orang mukmin. Seterusnya,
menjauhi buruk sangka, yakni suudzon kepada sesama mukmin. Okey, baik. Soalan ketiga. Firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya dalam menetapkan sesuatu hukum. Sila datangkan maksud hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, At-Tirmizi dan Ibnu Majah tentang bagaimana Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu berijtihad dalam memutuskan suatu hukum ketika diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Yaman. Ketika Mu'az bin Jabal diutus ke Yaman, Rasulullah bertanya kepada Mu'az, bima tahkum, bagaimana kamu memutuskan sesuatu. Jadi Mu'az bin Jabal menjawab, bi kitabillah, dengan kitab Allah, yakni Al-Quran. Seterusnya Rasulullah bertanya kembali, jika tidak menemuinya di dalam Al-Quran, fa illam tajid, Mu'az menjawab kembali, bi sunnati Rasulillah, dengan hadis Rasulullah ataupun dengan mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah bertanya kembali, fa illam tajid, jika masih lagi belum menjumpainya di dalam Al-Quran maupun dalam sunnah, Mu'az menjawab, ajtahidu ra'i, aku akan berijtihad. Kemudian Rasulullah menepuk dadanya dan berkata, segala puji Allah yang telah memberi taufik, petunjuk kepada Rasulullah, utusan Rasulullah, yakni Mu'az bin Jabal, bima yurdi Rasulullah, dengan apa yang diridai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. 2-3 burung kenari Brunei selalu di hati. Ahsanta. Alhamdulillah.